Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rakan-rakan Facebook yang dikasihi sekalian, alhamdulillah pada hari ini kami berada di Megalan Sutra dan sesi live ini berlangsung secara langsung di Facebook di Facebook personal Tuan Muhammad Fahnan, insyaAllah. Okey, pertamanya saya mengalu-alukan kedatangan sahabat-sahabat yang berada di live ini. Okey kan, Nan? Betul. Jadi apa yang kita boleh kongsikan pada petang ini, ada pada maghrib ini sebenarnya. Okey, usai solat maghrib insyaAllah kita orang akan kongsikan sikit topik. Kita akan target dalam sekitar setengah jam. Okey, dalam setengah jam. Okey. Kalau kita boleh tegur-tegur dulu siapa yang datang ni, thanks. Terima kasih pada yang datang, Kennedy. Okey, Kennedy dan juga yang lain-lain. Ini Facebook Tuan Fahnan. Tapi saya bantu tolong tekan-tekan. Tolong tekan, okey. Since saya akan tolong, okey. Zenli Abdul Samad Johari. Siapa lagi yang ada ni? Okey, Careless Abdul Samad Johari, Zenli. Ada lagi di atas. Okey. So, kalau tuan-tuan ada persoalan dan ingin tanya apa-apa, boleh tanya. Okey. Tuan Muhammad Fahnan merupakan sahabat saya sendiri dan juga rakan ketika di bangku sekolah dahululah, pada zaman dahulu. Okey. Dan pada petang ini kami akan berkongsi satu topik yang sangat baik. Permulaan yang baik untuk misian dan juga ya. Okey. So hari ini kita mau cerita tentang tips apa tadi? Bagaimana untuk kita membahagiakan dan menjadi orang yang membahagiakan. Okey, bagaimana kita mau jadi orang yang membahagiakan? Macam mana tadi? Bagaimana untuk kita menjadi orang yang membahagiakan? Tips untuk menjadi orang yang membahagiakan. Ya, betul. Okey. So, saya sangat berbesar hati sebenarnya kan dapat kenal rapat dengan Tuan Fahnan. Sebelum kita cerita lebih lah kan sahabat-sahabat sekalian, saya yakin yang berada di Facebook ini adalah ramai sahabat-sahabat Tuan Fahnan sendiri. Pertama, saya sangat berbesar hati dengan peluang ini. Ini merupakan sesi live pertama kami bersama-sama. Okey, dan saya sangat rasa betul-betul berbangga dan rasa berbesar hati. Sebab apa? Tuan Fahnan ni adalah orang yang berpengalaman luas dalam dunia konsult orang. Bawa orang untuk kembali ke arah kebaikan tanpa mengira bangsa, tanpa mengira agama. Dan beliau ini merupakan orang yang sudah mendapat tanggungjawab yang tinggi, dipertanggungjawabkan untuk menyampaikan pelbagai perkongsian dan lebih banyak kepada golongan remaja lah. Golongan belia dan juga remaja lah kan. Yes, kalau kita boleh ringkaskan lah kan hari ini Nang, tentang macam mana untuk bahagia, tips untuk jadi bahagia tu. Okay? Sambil-sambil saya layan ni, okay? Bila kita tengok kan, sebenarnya kan kita nampak di sini waktu sekarang ni saya sendiri, semua manusia sekarang ni masing-masing kita ada emosi kita sendiri kan. Mungkin ada yang marah, terkekang dengan pelbagai dugaan, ujian, keluarga dan sebagainya. Sometimes kita lupa untuk membahagiakan orang lain. Dan sometimes kita tidak menjadi orang yang membahagiakan orang lain. Sampai orang tengok kita stres. Saya punya mentor pernah cakap, dia cakap kena ada satu orang kata prinsip. Dan prinsip ini saya kongsikan antara perempuan. Antaranya adalah hadirnya aku akan membahagiakan orang lain. Jangan pula kita hadirnya aku akan membangangkan orang lain. Payah pula kita macam tu kan. Jadi maknanya kita hadirnya aku akan membahagiakan orang lain. Jadi antara tips yang untuk kita supaya kita boleh jadi orang yang bahagia adalah pertama sekali minda yang positif lah. Minda yang positif. Tuan perempuan, kalau kita tengok kan, kadang-kadang setiap manusia itu diduga dengan pelbagai ujian. Betul. Ada orang diuji dengan mungkin kehilangan ibu dan ayah. Ada orang diuji dengan mungkin dia seorang anak yang rupa-rupanya dia merupakan anak angkat. Ini ada juga beberapa klien saya lah yang mungkin dalam keadaan yang stres dan sebagainya. Ada juga yang mungkin dalam keadaan putus cinta. Ada juga yang tidak biasa dengan politik kerja itu sendiri. Jadi menyebabkan emosi dan juga menyebabkan tindak balas respon kepada orang sekeliling menjadi negatif. Kita kena ingat sahabat-sahabat semuanya, minda yang negatif akan menghasilkan emosi negatif. Emosi yang negatif akan menghasilkan tindakan yang negatif. Dan tindakan yang negatif akan menghasilkan surrounding yang negatif. Jadi, tapi bila kita punya minda yang
positif akan menghasilkan emosi yang positif. Betul. Bila emosi positif akan menghasilkan tindak respon yang positif. Bila tindakan kita positif akan menghasilkan surrounding kita tuh akan jadi orang yang positif. Betul. Pernahkah kita bila kita datang, contohlah kita pergi kerja kan, kita pergi kerja, kemudian kita nampak mukanya masam. Masam macam, kenapa mukanya itu? Macam tu kan, kita rasa macam, kenapa mukanya. Bila kau sebut tentang muka masam muka kan, saya teringat saya punya bos dulu, majikan tempat saya bekerja. Dia katakan kalau muka kita nih masam kan ibarat kita nih hutang kita yang paling banyak sekali. Seakan-akan kita punya hutang paling banyak. Itu ibarat untuk orang yang muka masam lah. Lebih kurang begitu. Betul. Kan? Padahal mungkin orang tu kan dia tidak ada apa-apa, cuma kita rasakan bahawa kenapa dia mukanya masam ya? Kenapa? Sebab kita punya emosi negatif, minda kita negatif. Kita datang dalam keadaan yang marah, kita datang dalam keadaan kecewa, kita datang dalam keadaan yang benci. Orang tengok, dia akan mempamerkan respon daripada kita punya badan, sama ada muka, mata, mulut, tindak balas tangan dan sebagainya. Orang akan nampak kita pelik. Dan pernahkah kita merasakan bahawa satu masa kita datang ke pejabat ofis, tempat kerja, sekolah dan sebagainya, kita rasa semua orang nak mau layan kita, macam semua orang nak mau layan kita. Kenapa orang nak mau layan aku? Macam aku ada masalah kah? Macam tu kan. Kenapa? Daripada diri kita sebenarnya. Jadi kita kena analisis diri kita. Jadi the first thing is kita kena positifkan minda. Apapun yang berlaku dalam kehidupan kita, kita anggap bahawa perkara itu merupakan takdir. Takdir. Hari ini kita berjalan, tiba-tiba kita jatuh di longkang. Takdir. Tuhan telah takdirkan kita jatuh di longkang itu. Hari ini kita dapat tidur di Sutra Harbor, macam tu kan. Itu takdir. Maknanya Tuhan telah tentukan kita pergi ke satu tempat. Hari ini tanpa kita duga ada orang bagi kita iktat. Iktat abang boy, tiba-tiba kan. Tiba-tiba orang bagi kita iktat tanpa kita sangka. Orang bersedekah iktat, ya. Jadi itu merupakan salah satu takdir. Contoh, kita datang daripada keluarga yang susah, bermasalah dan sebagainya, dan kita rasa sempit, itu merupakan takdir. Bagaimana untuk kita merubah takdir adalah daripada diri kita, positifkan minda, kita cuba untuk jadi orang yang pandang ke hadapan. Sebab bila kita terlampau pandang ke belakang, kita banyak buang masa, Betul. Kita menangis, kita kenapa lah aku begini, kenapa lah aku begini. Pernah kacau kita kawan-kawan yang begitu tu, macam contoh selalu cerita masalah, setiap hari ada. Kalau sehari dua okey lah. Betul. Tapi kalau sudah sebulan dua bulan cerita benda yang sama, tapi betul. Sengsara kita. Sebenarnya masalahnya kita sendiri pun ada, saya sendiri pun ada. Sahabat saya Tuan Fanan pun ada. Tapi kan sebelum kita cerita lebih kan, kita cerita tentang positif. Kita kena positifkan diri. Bukan senang. Saya yakin benda tu bukan senang. Hari ini kita cerita tentang emosi pada petang ini. Esok kita akan cerita benda lain lagi. Tapi kita, kalau boleh kita dengar dan kongsikan benda ni macam mana. Kita cuba ulas dan juga cuba kisar benda ni sampai hadam. Orang kata mau jadi positif. Nasihat dia jadi positif, fikiran positif. Padahal benda tu bukan senang. Kalau boleh kan share sikit, sebab saya yakin Fanan sudah pergi selama lebih 10 tahun, berpeluang pergi ke jabatan, berpeluang pergi ke IPTA, UMA, CYTM, berpeluang pergi ke sekolah, jangan cakap lah, sudah beratus sekolah sudah pergi kan, bagi motivasi dengan belajar. Tapi sebenarnya bila kita bagi motivasi itu, kita cuba mempositifkan fikiran orang. Tapi poin dia sekarang adalah bukan senang menjadi positif tau. Betul. Kalau boleh share sikit kan, dia macam ada mana? satu istilah macam contoh, manusia memanusiakan orang. Betul. Satu perkara yang memang sukar. Dan kalau kita cakap, ramai penceramah luar cakap macam mana mau jadi positif, ataupun orang penceramah luar cakap positiflah kamu. Tapi kadang ada orang, sahabat-sahabat kita di luar sana, mungkin dia cakap macam mana mau jadi positif. Betul. Kadang-kadang pun bingung yang menjadi positif ni macam mana. So the first thing is adalah kita reda dengan apa yang berlaku dalam kehidupan kita. Kita duduk diam. Cara untuk positif ya, kita duduk diam. Kalau tidak dapat duduk, kita masih juga emosi kita berdebar, kita baring. Kita baring. Bila kita baring, masih juga emosi kita tidak berapa ni, kita cuba bawa tidur. Jadi biar kita, sebab kadang-kadang emosi ini dipengaruhi oleh keadaan fizikal kita yang penat dan sebagainya. Betul. Jadi caranya adalah, pertama sekali adalah kita reda dengan apa yang berlaku dalam kehidupan kita. Kita datang daripada keluarga yang susah, kita jatuh di longkang, kita orang yang mungkin dibuang pekerjaan dan sebagainya. The first thing is kita reda dulu.
kita dipulaukan mungkin. Kita dipulaukan, kita itu yang dicakap paling sakit dan lah. Kalau sebagainya. dalam Itu industri sakit. pekerjaan dipulaukan adalah satu perasaan yang kita tidak boleh move on lah. Okay. Sebab ramai juga yang begitulah. Mungkin Ya. saya sendiri pun pernah rasa, atau perempuan pun pernah rasa juga kan. Kita datang ke pejabat orang dalam kayu kali kan begitu kan. Yes. Jadi caranya adalah kita berlaku. Okay. Kita terima seadanya dahulu, ya. Elakkan untuk kita blame. Kenapa begini? Sama ada you blame yourself or you blame each other. Kau blame diri kamu ataupun kamu blame di antara satu dengan yang lain. Cukup. Coba untuk bertenang dan reda dengan apa yang berlaku. Bila kita mau cakap reda dengan apa yang berlaku, bukan satu perkara yang mudah. Khususnya bagi mereka yang mengalami stres dan juga bagi mereka yang mengalami depression. Tetapi sebenarnya orang yang stres, orang yang depression adalah mereka yang memerlukan nasihat seperti ini, dan paling penting adalah sokongan moral daripada orang sekeliling. Betul. Jadi apapun yang berlaku kita kena cakap kita reda dengan apa yang berlaku. Dan sebelum terlupa kan, kita mau cakap cerita tentang positifnya lagi satu, circle penting kan. Orang sekeliling. Kalau kita dalam ada masalah, kita tersepi dengan masalah tersebut, dalam masa yang sama kita rasa sangat tertekan dan kita rasa hopeless, dan paling kita risau adalah bila kita rasa macam tidak ada orang sayang kita, tidak ada orang menjaga kita. Itu yang paling kita risau. Salah satu lah kan, kalau kita boleh ulas benda ni lebih, adalah kita kena belajar bergaul, keluar daripada kumpul-kumpul orang yang tidak bagus. Okay, kita kena terima hakikat juga kan, yang orang-orang yang tidak bagus ni memang wujud. Kalau kita still stay di situ, mungkin akan mempengaruhi kita punya berubah kan. Kita cuba keluar daripada masalah, tapi kita still tinggal dengan orang ada masalah. Saya cuba bawa cadangan yang saya buat tadi itu. Contoh macam reda dengan apa yang berlaku. Okay. Kita juga dalam pada masa yang sama kena reda dalam kehidupan kita. Saya, Chal, tuan-tuan perempuan, sahabat-sahabat semua, hai semua, Nicholas, Megat, siapa lagi tu semua tu, Fazril, Fazril, semua tu lah kan. Maknanya dalam kehidupan kita ada orang suka kita, ada orang tidak suka kita. Baik macam mana pun kita, mesti ada orang yang tidak suka kita. Jahat macam mana pun kita, mesti ada orang yang masih sayangkan kita. Dan kelompok manusia seperti ini adalah wujud. Apa yang perlu kita lakukan adalah raikan kedua-duanya, sayangi kedua-duanya, dan kita kena, orang kata, meraihkan kehadiran orang dalam kehidupan kita. Sebab without enemies, tanpa musuh, kita tidak boleh berubah ke arah yang lebih baik. Sebab melalui orang kata macam mana, melalui kawan-kawan yang jahat ni lah, contohlah kita boleh istilahkan sebagai kawan jahat lah, bahkan dalam melalui kawan-kawan jahat ni, kawan negatif lah, kawan-kawan yang negatif ini jahat, menyebabkan kita ni mungkin boleh berubah ke arah yang lebih baik lah macam tu. Jadi reda dengan apa yang berlaku, dia akan menyebabkan kita positif dengan minda kita. Bila minda positif, emosi kita akan positif. Tarik nafas, orang kata macam saya cakap tadi kan, duduk dulu, kita reda dengan apa yang berlaku. Ini kira terapi lah. Ini terapi untuk diri sendiri lah. Kita duduk dulu, kita cuba untuk analisis kan, kita punya masalah apa semua, kemudian kita reda dengan apa yang berlaku, biarlah. Apa yang berlaku biarlah. Orang benci kita sebab mungkin mulut kita kurang bagus, mungkin betul, mungkin tidak. Orang tidak suka kita sebab kita terlampau pendiam, orang tidak suka kita sebab kita buat kerja sendiri-sendiri, orang tidak macam-macam. Jadi kita duduk diam-diam, kita reda dulu dengan apa yang berlaku, ya. Kemudian kita tarik nafas, hembus, tarik nafas, hembus. Kita pejamkan mata, kita ingat dua insan dalam kehidupan kita yang banyak berkorban untuk kita. Siapa? Ibu dan ayah. Ini terapi sebenarnya. Ini terapi, betul. Ya. Ibu dan ayah. Tapi ada juga sahabat-sahabat di luar sana yang mungkin tidak punya ibu, tidak punya ayah. Tetapi bersyukur sebab circle dia ada orang yang sayang dia. Betul. Kawan-kawan dia. Itu juga di antara insan-insan yang Tuhan hadirkan dalam kehidupan kita. Manusia dalam dunia ini, kalau contoh kita rasa kita bermasalah, ada lagi insan di luar tu yang lebih bermasalah. Itu yang kita kena fikir. Hatta ada juga beberapa orang-orang yang lain pernah mengalami depression dan berjaya keluar daripada kepompong depression itu sendiri disebabkan oleh we have to force yourself, diri kita. Bukan senang. Bukan mudah. Memang saya akui ianya bukan suatu perkara yang mudah. Orang depression, orang stres untuk keluar daripada area
tersebut. betul. Dia perlukan sokongan. Dia perlukan sokongan dan perlukan satu kekuatan yang luar biasa. Sebab depresi ini adalah satu penyakit. Betul. Dia sudah masuk kategori penyakit, bukan benda yang kita buat-buat. Oke. So sebelum terlupa, kita try untuk jadikan pengisian kita ini padat supaya kita punya sahabat-sahabat, rakan-rakan Facebook, terutama yang ramai ini adalah saya yakin adalah rakan-rakan Tuan Pandan sendiri. Saya yakin, ramai yang menonton. Kalau boleh kita jadikan pengisian kita pada ketika ini dia lebih poin-poin. Tadi kita cerita pasal terapi, betul? Kita cerita pasal terapi, macam mana menjadi positif. Kita ada masalah, kita emosi, kita ada gangguan, kita stres, kita depresi. Penyelesaian pertama adalah kena cari kaedah terapi. Dan tadi Fanan ada sebut terapi yang baik adalah pertama kena redha dahulu. Redha ni maksudnya dia pasrah. Belajar melepaskan, betul kan? Betul. Belajar melepaskan, belajar memaafkan mungkin kan? Walaupun menyakitkan. Walaupun menyakitkan. Tapi ini terapi. Bukan bermaksud kita mengaku kalah ataupun orang bilang mengundur diri, tapi ini adalah untuk kebaikan diri sendiri. Kita kena terapinya yang pertama adalah kena belajar melepaskan, dan melepaskan di situ adalah kena belajar memaafkan orang tersebut. Macam mana besar pun silap dia, bukan kita meraihkan dia, no, tapi sebenarnya kita yang mau keluar daripada keadaan ni. Itu terapi yang pertama, duduk diam dan positifkan diri. Tapi kan bila cerita tentang emosi kan, kalau orang besar mungkin tidak ada masalah. Fanan sudah melalui banyak pengalaman menyampaikan motivasi di ratusan sekolah, termasuk sekolah menengah, betul? Lama bertugas di Lahad Datu. Kalau boleh kongsikan, sebab bagi saya kan remaja ni adalah golongannya matang, tetapi saya yakin golongan remaja ni adalah satu golongan yang mereka ni rata-rata tidak boleh handle pun cara dorang berfikir. Baik. Macam mana mau bagi dia orang, mau bantu dia orang? Kita tidak boleh macam cakap kalau orang yang dewasa 20-30 tahun, kalau kita cakap belajar macam ni, terapi diri, keluar daripada masalah, dia nampak sebab dia sudah pernah melalui fasa-fasa macam tu mungkin. Tapi kalau macam remaja ni, dorang sudah masih mentah, masih lagi belum matang, tetapi mereka ni belum lagi cukup kuat untuk keluar daripada masalah tu. That's why kita katakan remaja ni masih perlu lagi ada orang yang menjaga, ibu bapa penjaga. Kalau boleh kongsi sikit kan, dan saya yakin ramai ni yang ada di Facebook, ramai yang menonton ini adalah golongan-golongan remaja muda dan remaja yang telajak lah, macam 20-an kan. 20 lebih pun 20-an tu remaja telajak, remaja yang telajak. Kalau boleh kongsi sedikit kan macam mana kita kaedah untuk kita bantu orang yang tidak cukup kuat untuk handle. Tidak mudah kalau kita cakap ni tidak mudah. Bagi saya kan budak yang kecil, orang yang kecil, macam baby lah, kita perlu pimpin dengan tangan kita sendiri. Kalau mungkin ada satu kan, Fanan kalau boleh share apa kaedah yang baik untuk diorang ni? Saya selalunya kan contoh macam dalam setiap program kita cuba untuk membezakan aras. Contoh macam di sekolah rendah, tahap 1, 2 dan 3 di antara mereka-mereka yang golongan kanak-kanak yang perlu kepada aktiviti yang fun, dan kalau kita berbicara pasal benda macam ni, mereka tidak kurang memahami lah. Tidak faham pun. Dia tidak paham, tapi saya suka guna perkataan kurang memahami. Begitu kan. Sebab tu kadang-kadang kalau contoh macam masuk dalam kelas kan, masuk dalam kelas untuk tahun 3, sometimes dalam seminggu sekali tu saya akan buat terapi untuk orang menitiskan air mata. Titisan air mata bukan suatu perkara yang memalukan, tapi itu merupakan terapi. Terapi lah. Terapi. Walaupun kadang-kadang ada budak ya tahun 3, kadang dia menangis tidak ada sebab pun. Menangis kan, kenapa kau menangis? Aku tengok dia menangis. Dia begitu kan. Dia tengok orang menangis, jadi dia pun menangis. Jadi itu biasa budak, tapi at least dia merasai apa itu type of menangis. Begitulah. And then kalau contoh macam tahap 2 pula, mereka sudah mulai memahami, dan mereka juga perlu dibuat mananya pendekatannya adalah kita buat dalam bentuk permainan, pujukan dan sebagainya. Tapi di peringkat sekolah menengah pula dia berbeza. Kalau contoh macam tingkatan 1, tingkatan 2, dia mananya kita kena pimpin yang sangat-sangat memimpin. So, dia baru fase peralihan dia peralihan daripada sekolah rendah ke sekolah menengah. Kemudian bila naik tingkatan 3, 4, di sini area yang sangat yang orang kata mereka sudah mula untuk menonjolkan kehebatan masing-masing. Mereka cuba untuk mempamerkan diri mereka siapa. Saya itu dalam kalangan mereka ni ada yang suka berkumpulan dan sebagainya lah. Sebab dunia remaja ini adalah dunia semua orang mahu glamour. Semua orang mahu glamour. Jadi mereka mahu diberi perhatian. Tapi bila sudah naik tingkatan 5 dan khususnya tingkatan 6, mereka sudah mereka lah. Jadi pendekatan yang kita gunakan adalah untuk contoh macam remaja dalam kalangan tingkatan 1 hingga tingkatan 5 ini, sebenarnya kita perlu bawa mereka ni
cara berkawan. Kita berkawan dengan orang. Kita coba jadikan diri kita ini sebagai seorang ayah, ibu ataupun abang, kakak lagi dekat lah. Jadi selalunya kalau contoh saya datang ke program ke sekolah-sekolah menengah, saya akan coba untuk menjadikan diri saya ini sebagai seorang abang yang datang ke sekolah untuk membimbing adik-adik saya. Dan saya sebelum terlupa sebelum terlupa, ini yang saya kenal lah, Fanan. Fanan ni dia motivator, dia counselor, dia orang yang boleh bagi konsep dengan orang dalam jumlah yang banyak. Satu yang respect dengan dia ni, yang mungkin jarang ada pada konselor lain adalah dia mempunyai kekuatan untuk rekrut lebih ramai facilitator. Ya betul. Bukan jarang-jarang. Hari tu rasanya di Lada tu saya ada berapa orang faci? Dalam 83 orang. 83 orang. Mau cari faci ini bukan facilitator yang orang kata apa namanya ni? Bukan yang orang bilang hari ini jumpa, esok tidak jumpa. Tidak, dia memang melekat. So kalau Fanan buat program, sentiasa ramai gila orang boleh bantu, terlalu ramai. Okay. So itu bagi saya, di situ yang saya nampakkan, oh ini orang ni bukan biasa-biasa. Dia ada kekuatan untuk conquer perasaan dan conquer emosi remaja-remaja ni tadi. Saya berbalik kepada minda yang positif. Okay. Ya. Minda yang positif akan menghasilkan emosi yang positif. Emosi yang positif akan menghasilkan tindakan yang positif. Tindakan yang positif akan menghasilkan respon surrounding yang positif lah. Jadi contoh macam dalam kalangan remaja yang tadi kita coba bincang tadi itu kan, kebanyakan orang, sebilangan orang, saya gunakan perkataan sebilangan orang, ya, 10%. Mungkin lah begitu kan, sedikit lah. Ada orang coba untuk ada orang yang buruk sangka dengan golongan remaja seperti ini. Mananya dia akan cakap budak-budak ini jahat dan sebagainya. Cuma bagi pandangan peribadi saya, mereka tidak jahat, cuma ada sedikit nakal. Dan nakal itu yang perlu kita perbetulkan bagaimana untuk kita menjadikan nakal itu suatu benda yang baik. Baik. Jadi saya itu dalam kalangan fasilitator saya di Lahad Datu, di daerah Ranau dan sebagainya. Mereka ini terdiri daripada mereka-mereka yang bukan dalam kalangan insan-insan bijak dalam akademik, tetapi mereka adalah dalam kalangan yang berpengalaman melalui kehidupan. Gitu. Ada belajar daripada mereka. Bagaimana mereka boleh survive, dan kajian itu saya buat dan saya coba apply dalam diri saya. Maknanya mereka ni lebih hebat daripada saya sebenarnya. Even though kita ni orang yang ada ijazah, orang yang mungkin belajar, orang yang berilmu dan sebagainya, tetapi sebenarnya insan-insan seperti ini sebenarnya mereka belajar pada kehidupan mereka. Ada seorang fasilitator saya, dia tidak ada ibu dan ayah. Dia daripada kecil tidak ada ibu dan ayah. Mak dia meninggal dunia, accident. Jadi dia tinggal di, orang kata, di tepi-tepi kedai saja. Tapi alhamdulillah Tuhan hadirkan satu orang keluarga ni untuk ambil dia sebagai anak angkat. Dan pada waktu itu mungkin dia tidak nampak apa kelebihannya apa, pandai masak. Jadi kita raikan apa semua, walaupun dia nakal dan sebagainya. Itu dulu dia jumpa saya, dia pernah buat ini, dia pernah buat itu. Ya itu dulu. Dulu cita-cita itu, orang kata mana cita-cita dulu. Saya ambil poin kan sebelum terlupa kan, rekan-rekan Facebook sekalian, saya ambil poin daripada Fanan tadi. Pelajar ataupun remaja yang asalnya bermasalah, bagi saya ini kesimpulan dia orang ni bila kita bagi peluang untuk buat baik, dia orang akan jadi lebih baik, betul kan? Sebenarnya mereka ni ada potensi untuk jadi orang yang baik, dengan syarat ada orang yang boleh bimbing. Dan itu yang saya rasakan program-program motivasi ini, dia betul-betul dia perlu diperluaskan lagi. Sebab apa? Saya tengok kan ini secara jujur, bila kita cerita tentang pelajar-pelajar yang nakal, bermasalah ni, kalau di sekolah kadang-kadang cara mereka ini saya tidak cakap benda ni bukan menunding kan, maksudnya wujud kaedah ini yang mana cara dorang dilayani kadang-kadang sampai dorang rasa tersisih. Okay? Sampai rasa tersisih. Ada satu sekolah, saya minta maaf, tapi ini just satu perkongsian. Cara dorang treat pelajar-pelajar yang nakal ni, dia bawa jumpa dengan tentera. Bagi kita kan mungkin macam tidak adil kan. Kalau pelajar nakal, betul memang nakal, ponteng di sekolah, membuli kan, dalam kelas melawan guru, mangsa. Tapi saya time tu guru ganti saja. Okay, so kaedah sekolah untuk mengatasi benda ni adalah dengan bawa dorang ni pergi jumpa dengan tentera. Tentera. So saya rasa macam sebenarnya dia orang ni kalau ada pendekatan yang baik, dia orang ada potensi jadi orang yang baik. Cuma dia orang ni tidak nampak macam mana mau jadi baik.
Sebenarnya itulah maknanya kadang-kadang dalam kalangan remaja ni cara dorang untuk melepaskan sesuatu adalah dengan menonjolkan diri mereka supaya orang nampak mereka dan orang beri perhatian kepada mereka dengan buat kesalahan, gangsterism dan sebagainya, sebab tidak ada orang yang sayang dorang, tidak ada orang yang beri perhatian kepada mereka, dan akhirnya siapa yang beri perhatian kepada mereka? Golongan-golongan yang satu lagi lah. Golongan-golongan yang negatif lah maknanya. Mereka itu yang menyayangi, jadi dia rasa macam siapnya aku ada kawan begini dan orang baik nama sambut. Jadi maksudnya kita sepatutnya kena jadi orang, sebenarnya orang gangsterism, orang gangster sebenarnya bagus juga sebenarnya. Dorang mereka ada semangat setia kawan. Iyalah. Semangat setia kawan, bagusnya di situ. Bagusnya di situ, semangat setia kawan dan sebagainya. Dan kalau kita dapat untuk bawa mereka supaya mereka jadi yang lebih baik, lagi bagus kan begitu kan. Jadi merujuk kepada kita punya tajuk hari ini macam mana yang membahagiakan. Bagaimana untuk kita jadi manusia yang membahagiakan. Jadi maksudnya kita kena punya minda yang positif. Apapun yang berlaku kita kena ada minda yang positif. Macam salah seorang sahabat saya dalam Facebook ni, saya tahu dia ada di sini sekarang. Dia di antara insan yang diduga oleh Tuhan, dia tidak tahu dia datang daripada keluarga mana dan sebagainya, dan akhirnya ketika umurnya sudah meningkat dewasa baru dia tahu bahwa dia bukan part of the family. Jadi mungkin kita rasa sedih dan sebagainya, kita rasa tertipu dan sebagainya. Apa yang perlu kita lakukan bagi sahabat saya yang sedang menonton ini dan juga semua lah kan, termasuk saya, Chal dan sebagainya kan. Mungkin juga kawan-kawan saya pun ada menonton kan. Mungkin juga ada kawan-kawan Chal di sini kan. Caranya adalah kita reda dengan apa yang berlaku, sebab insan walaupun mereka tipu tetapi mesti ada sebab mereka itu sendiri. Dan sekarang ini kalau contohlah mereka ini dalam golongan orang yang jahat, kita tidak akan hidup sampai sekarang. Kita tidak akan bekerja, kita tidak akan makan, kita tidak akan sehat, kita tidak akan dapat menikmati apa yang kita rasa sekarang. Kerana kita ada sebuah keluarga walaupun angkat, sebuah keluarga angkat yang memberi perhatian kepada kita, menyayangi kita, selalu bersama dan kita dan sebagainya. Itu yang perlu kita syukuri. So persoalannya sekarang, perlukah kita cari keluarga kita yang dulu? Perlukah kita cari imam bapak kita dulu? Kalau ada peluang, carilah. Tapi kalau tidak ada ruang dan juga peluang, kita sudah usaha macam mana sekalipun tapi tetap tidak jumpa, don't force yourself. Ya, don't force yourself, dan jangan dikenang, elak untuk kenang apa yang telah berlaku. Because of what? Yesterday is a history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. So what should you do for today? You appreciate yourself, you appreciate your day. Kamu kena hargai kamu punya hari pada hari ini. Kemarin merupakan satu sejarah yang telah berlaku, dan esok satu benda yang misteri. Kita nak tahu apa yang akan berlaku besok. Hari ini apa? Suatu pemberian yang perlu kita nikmati, yang perlu kita orang kata hayati saat-saat ini. Sebab kita tidak tahu, saya, Chal, tuan-tuan perempuan, kita pun tak tahu lepas ni jalan Tuhan tarik nyawa kita dan sebagainya. Jadi sekurang-kurangnya mungkin kita ada part of membahagiakan orang lain. So apapun yang berlaku dalam kehidupan kita, kita kena reda dan kita kena terima seadanya. Jadi begitulah saya rasa perkongsian kita pada hari ini. Saya rasa macam banyak juga sahabat-sahabat yang tengok ni, saya mohon ampun dan maaf kalau contoh macam kita takut ada salah silap cakap bahkan Chal, sebab perkongsian ini adalah perkongsian pertama kami. The first perkongsian lah. Perkongsian pertama, kebetulan kami berada di destinasi yang pertama dan kami ini bertugas di dua tempat yang berbeza. Saya seorang guru, dia juga seorang guru. Panan juga seorang guru. Tapi ini adalah satu peluang kami berjumpa, dan macam biasa lah, kami kalau boleh kita bukan jalan kosong-kosong lah kan. Bukan. Ini betul-betul kami menjadikan ini satu peluang untuk kami saling berkongsi, apa namanya ini, ilmu, berkongsi pendapat, dan kalau boleh bagi nasihat. Itu nasihatnya itu yang paling penting kan. Sebab kalau saya sendiri, saya bukan seperti Fanan kan, konselor apa semua. Saya cuma orang yang, bagi saya persamaan kami cuma satu, iaitu kami Fanan dia boleh handle pelajar yang bermasalah. Kalau saya boleh mengajar pelajar yang bermasalah, terutamanya dalam subjek bahasa Arab, sebab saya ajar bahasa Arab. Itu saya punya expertise, tetapi dalam konsert rasanya saya tidak mampu, bukan saya punya bahagian lah. Dan sebenarnya untung juga lah sahabat-sahabat yang ada, maksudnya berada di Facebook Fanan ini kan, kamu ada kawan apa namanya seorang konselor, hey best kan.
Tapi terima kasih juga lah saya ambil kesempatan juga Cala. Terima kasih sebab order Abang Iktat lah, no? Iktat kan? Abang Boy Iktat lah sebab actually Iktat itu merupakan satu benda yang saya buat time kita PKP itu lah. Itu pun cara untuk membahagiakan diri juga. Kita nak tahu mau buat apa dan sebagainya. Apa kata kita memberi orang komen lah, kau ada keuntungan ke itu ke ini dan sebagainya. Cuma yang penting hati bahagia. Yang penting hati bahagia sebab kita cuba untuk memberi rasa kepada orang lain walaupun mungkin tidak berapa sedap lah bahkan tapi syukur juga ada yang hari ini ada. Jadi saya buat tadi awal subuh, saya hantar sebelum jam 6 sebab tadi saya ada mesyuarat ada program di sekolah. Jadi kena berada di sekolah gotong royong jam 8 gotong royong. Memang semua guru-guru sekarang tengah gotong royong. Jadi sempatlah menghantar Iktat cuma untuk besok lusa Tulat dan Langkat mungkin tak dapat lah sebab mulai bertugas. Mula bertugas. Begitulah. Apapun saya ucapkan jutaan terima kasih. Sekiranya ada salah dan silap tolong PM personal di PM Siring lah. PM Siring lah dia bilang kan. Jadi apapun the conclusion is kita atur sampai jadi untuk jadikan diri kita ni sebagai orang yang membahagiakan. Atur sampai jadi. Biarpun kita sedih dan sebagainya kan Cal, apapun yang berlaku we have to post ourselves untuk kita jadi orang yang membahagiakan, orang yang mampu membahagiakan orang lain. Ingat, hadirnya aku akan membahagiakan orang lain. Jadi saya mohon jutaan kemaafan kalau mungkin ada yang tidak mungkin tidak ngam orang bilang bahkan cakap tidak ngam apa ide yang kita coba lontarkan. Mungkin boleh kongsikan bersama dan kita akan coba untuk kongsi lagi pada esok-esok sebab saya juga sangat-sangat beruntung dan juga bersyukur kenal dengan Chal ni sebab dia merupakan seorang pensyarah di Universiti Malaysia Sabah UMS, pensyarah bahasa Arab, juga pakar dalam bahasa Arab itu sendiri. Pakar dalam membantu pelajar yang ada masalah. Dia banyak membantu. Lebih kepada masalah yang tidak boleh faham tu lah. Dia lebih kepada itu bahkan. Maknanya cara ni dia lebih kepada masalah mereka yang mahu belajar bahasa Arab tapi mereka tidak tahu bagaimana strategi. Kaedah yang tersendiri. Jadi kalau tuan-tuan dan puan ada sepupu, anak buah, cousin dan sebagainya mungkin bersekolah agama dan mungkin dia ada masalah tentang bahasa Arab, ini doktornya. Dia ni pakar untuk merawat orang yang bermasalah dalam subjek bahasa Arab. Begitulah saya ini kalau bahasa Arab kurang sikit lah. Jadi kalau saya orang-orang yang putus-putus cinta, kau gerobokan emosi padahal sendiri